Perdana Menteri menggalakkan syarikat beras. Malaysia mempertimbang pilihan untuk mengimport beras dan kacang gajus dari Kemboja. Ia didorong kejayaan negara itu dalam menjamin kestabilan penghasilannya. The Prime Minister mentioned the success of rice production, which is something commendable, although you say there is surplus. But I know for a fact that rice production is not something easy, but you have increased the productivity, and I think I would certainly encourage the Malaysian rice company that caters for import of rice to consider an option to import rice and cashew nuts from Cambodia. Datuk Seri Anwar Ibrahim kata demikian dalam sidang media bersama rakan sejawatan di Kemboja, Hun Sen, sempena lawatan rasmi sulung ke negara itu.